Tokyo Motor Corporation memperkenalkan model konsep Toyota Mirai generasi kedua, iaitu kenderaan fuel cell hydrogen electric FCEV dengan emisi sifar. Ketua Jurutera Mirai Yoshikazu Tanaka berkata, model yang diperkenalkan pada 2014 itu kini tampil dengan rekaan dan platform serta fuel cell FC serba baru bagi meningkatkan pengalaman memandu jentera elektrik pacuan roda belakang. Beliau berkata kepada media sempena Tokyo Motor Show 2019 di Tokyo pada Jumaat 25 Oktober. Katanya model berkenaan yang boleh memuatkan 5 penumpang kini mampu bergerak sehingga 30% lebih jauh berbanding model sebelum ini dengan kapasiti 4 penumpang. Ia dijangka dilancarkan pada penghujung 2020. Buat masa ini, Mirai hanya dipasarkan di negara seperti Jepun, Amerika Syarikat, Kanada dan Eropah memandangkan kemudahan pengecas menggunakan gas hidrogen hanya terhad di negara berkenaan. Sehingga kini, ia sudah terjual lebih 10,000 unit. Hai, sempena Tokyo Motor Show 2019, antara yang menarik perhatian ialah sudah pasti model konsep untuk Toyota Mirai. Model generasi pertamanya mula diperkenalkan ke dalam pasaran sekitar 2014 di negara seperti Jepun, Amerika Syarikat, Eropah dan juga Kanada. Ia menarik perhatian kerana menggunakan tenaga daripada fuel cell hydrogen yang berjana kuasa elektrik membolehkan kenderaan ini hanya mengecas sekitar 3 minit untuk mencapai perbatuan lebih 600 km. Jom kita tengok apa lagi yang menariknya tentang model Toyota Mirai ini.